Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Maria. Happy birthday to you. Surprise! Ayo, ada surprise. Hi Nadia. Hi, I get you. Hey Nadia. Kita kat mana? Kita kat mana? Kita kat mana? Nadia, awak kat mana? Yang mana kau? Mati-mati yang susah aku ambil gambar kat kerja. Kenapa kau orang tipu? No. Muka tak payah eh. Muka tak payah ni. Mata. Kita kat Orchard. Kita dekat Taka Garden. Okey, yang penting barang tu nak kena. Kat mana? Kat tepi. Kat mana? Mana? Mana aku dah mana lah. Cabut dah. Mana-mana? Mana-mana? Ada. Apa tengok bahasa dulu memang. Dia memang main. Tak ada tu. Later kan. Tadi ke tu mana? Dah ada surprise dah. Yeay. Panas. Apa-apa je, aku tak tahu. Tak payah tahu dulu, nanti orang boleh tahu. Kita tahu sama kan.